بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa halul uqdata min lisani yafqahu qawli Rabbi zidni ilma wa rizukni fahma Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar? Sihat semuanya hari ni? Kenapa macam gelap eh? Rasa gelap? Memang biasa gini ke macam mana? Sebab mendung kat luar. Mendung eh? Ngantuk saya. Ngantuk kan? Ngantuk tau. Ngantuk dekat kering macam-macam. Puasa -macam. eh? puasa tak semua? Puasa insyaAllah. Okey baik. Hari ini kita berada di muka surat yang ke 294. Pendek je. Ni dah habis baca boleh balik dah. Hmm, satu muka surat aje. Senang kerja saya. Okey, kita baca uh, muka surat 294 bertajuk berusaha dengan cara yang baik. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Fattaqullaha wa ajmilu fittalabi. talabi." Yang bermaksud, bertakwalah kalian kepada Allah dan cari rezeki dengan cara yang baik. Hadis ni dia panjang lagi ya, sebenarnya. Saya nak bacakan hadisnya yang lebih panjang. Okey, dia ambil sikit saja. Saya bacakan hadis yang lebih panjang yang lebih lengkap. Hadis ini riwayat Imam Ibn Majah dengan sanad yang sahih. Di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ayyuhan nas, wahai manusia, ittaqullaha wa ajmilu fit talabi." Bertakwalah kalian kepada Allah dan carilah rezeki dengan cara yang baik fa inna nafsan la tamuta hatta tastawfiya rizqaha sesungguhnya manusia tidak akan mati sehingga sampai habis sehingga dah lengkap dah cukup rezekinya wa in abta'a anha walaupun rezeki itu datang lambat pada dia fattaqullaha wa ajmilu fit talabi sekali lagi Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kepada kita bertakwalah kepada Allah dan carilah rezeki dengan cara yang baik. Khuzu ma halla wa da'u ma haruma. Ambillah apa yang halal dan tinggalkan apa yang haram. Hadis riwayat Imam Ibn Majah dengan sanad yang sahih. Jadi hadisnya begitu ya, bunyinya demikian panjang hadisnya. Tak punya sangatlah sikit saja. Cuma dalam kitab kita ini didatangkan kepada kita dengan uh, redaksi ataupun sanad uh, matan maaf, matan yang lebih ringkas tentang rezeki, tentang berusaha dengan cara yang baik. Okey, apa yang dimaksudkan dengan rezeki? Rezeki itu apa maknanya? Apa yang kita makan, oh Fitri duduk situ Ujung kau. Saya ada tengok sana. Macam -mm. mana Fitri. Mm -mm. Apa yang kita makan, apa yang kita pakai, apa yang kita punya, itu panggil sebagai rezeki. Okey, ada sesiapa lagi nak berikan jawapan? Ya. Yeah. Mm -mm. Allah tak dengar sayang. Nikmat daripada <laughs> Allah dah bangun baru dengar. Sosok <Susang> ngantuk ni. Ha. Tak apalah, ngantuk-ngantuk kena bangun. Okey, jom. Kita lihat maksud rezeki terlebih dahulu ya. Ibn Manzur rahimahullah dalam kitabnya Lisanul Arab memberikan kepada kita dengan dua definisi tentang rezeki. Okay. Ibn Mansur ni ulama di kalangan ulama bahasa eh, kita panggil. Dia memberikan maksud tentang rezeki ni daripada dua sudut. Satu dia kata zahir. Zahir yang kita faham tentang rezeki inilah yang kita nampak dengan mata kasar kita duit kereta banglo kan apa-apa emas mak ini dipanggil sebagai rezeki. Ya okay, apa-apalah yang kita nampak bila kita secara zahir itu kita tahu, oh inilah rezeki. Uh, senang kata rezeki material tu okey. Tapi dia juga memberikan maksud daripada sudut batin. Batin ni maksudnya yang dalaman. Bila kita kata yang dalaman, ia berkaitan dengan hati. Hati dan jiwa. Yang kita tak nampak tapi kita ada. Contoh, ilmu, bahagia, kan tenang. Ini semua kita panggil sebagai rezeki tapi berkaitan dengan batin kita. So kita ada dua definisi. Dan dalam perbahasan ini saya nak bawa perbincangannya daripada sudut kedua-duanya. Yang pertama dan yang kedua di sini, zahir dan batin. Sebab bila kita discuss ya, perbincangan ini daripada kedua-dua sudut itu, kita akan nampak lebih jelas apa yang cuba dimaksudkan oleh Nabi SAW bagi hadis tadi yang disebutkan dalam kitab kita. Baik, Seterusnya kita lihat di sini. Dijelaskan kepada kita bahawa di dalam sabdanya ini tadi hadis yang baru kita baca. Nabi kata apa? Fattaqullaha wa ajmilu fi talabi. Bertakwalah kepada Allah dan carilah rezeki dengan cara yang baik. Di dalam sabdanya ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyandingkan antara kemaslahatan dunia dan kemaslahatan akhirat mana yang dunia mana yang akhirat dalam hadis tu? Oh, tu tunjuk yang ini tak kita kita uh, saya cakap pun dah kita tunjuk ni kita tengok yang ni yang hadis tadi. Hadis tadi kan Nabi kata Fattakullaha wa ajmilu fit talabi Part mana tentang akhirat Part mana tentang dunia ha. Part dunia apa? Oh, bukan itu Bukan itu tak nampak lagi ke? Sekejap ya. Okey, Imam Ibn Al-Qayyim Al-Jazia dia kata apa? Dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam menyandingkan antara kemaslahatan dunia dan kemaslahatan akhirat. Soalan saya, mana satu dunia, mana satu akhirat? Okey, kalau kita lihat di sini, bila Nabi kata fatakullah ia berkaitan dengan kemaslahatan akhirat kita. Okey. Bila kita kata di sini Nabi kata wa ajmilu fit talabi, ini berkaitan dengan kemaslahatan dunia kita. Bila kita kata kemaslahatan dunia. Okey, lihat ya begini. Nabi gabungkan antara dua perkara penting. Satu takwa ia berkaitan dengan akhirat. Cari rezeki ia berkaitan dengan dunia. Kenapa Nabi gabungkan kedua-dua ni? Hmm. Ada siapa nak beri jawapan? Cik Ya, bagi jawapan Cik Ya dia macam takut je kenapa cik nak bagi jawapan ada tengok saza macam nak telang ada ke tidak tak ada tak ada sebelum saya pergi sana dia kata tak ada so kita ada dua situasi di sini takwa dan cari rezeki nabi gabungkan antara kedua-dua dia Okay, kenapa Nabi gabungkan antara kedua-duanya ini? Tak boleh ke kalau kita cari rezeki tanpa takwa? Tak boleh. Kenapa tak boleh? Ha ah. -ha. Cakap tak berhenti. Oh rezeki macam tak berkat. Okey, kita kata, kalau seseorang dia cari rezeki tapi dia tak ada takwa, kita kata rezeki tak berkat. Kalau seseorang dia cari rezeki tanpa takwa, dapat rezeki ke tidak? Boleh. Boleh dapat. Boleh kaya tak? Boleh. Boleh. Tapi apa yang dia tak dapat? Tapi, berkat. Berkat, dalam, berkat. Kenapa semua saya cakap pasal berkat je ni? <laughs> ah, -ah. <laughs> tak ada tak ada word lain. <laughs> oh, Fitri kata, kalau kita tak ada takwa, kita akan cari apa saja, tak ada halal haram. Kita main ambil semua saja Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam ingatkan kepada kita tentang takwa. Begitu Fitri, betul? Ungkapannya betul ya? Benar ya? Benar, makasih. <laughs> Benar dia ya di situ. Okey, so kita lihat gini. Orang kalau dia tidak ada takwa, dia masih lagi boleh ada rezekinya. Cuma kita sebagai seorang yang beriman, kita ada dua rezeki rezeki dunia, rezeki akhirat. Okey, yang tadi saya sebut cakap pasal berkat, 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 tak tahu nak cari berkat apa. Ha, kita yang buat saya nak akhirat tu sebenarnya. Padahal ada-ada kat sini akhirat. Kita kalau cari rezeki, cari apa pun, kalau kita tak ada takwa, kita masih lagi boleh kaya. Semua orang boleh kaya. Sebab tu kita lihat ada non-muslim, eh kaya dia. Kan? Kaya dia. Cuma kita sebagai orang yang beriman kepada Allah, kekayaan kita, kita perlu cari bukan sahaja dunia, tetapi yang kita perlu cari ialah akhirat. Bila orang itu dia mencari rezekinya dengan ketakwaan kepada Allah, yang mana tadi kalau ingat yang saya baca hadis yang penuh, Nabi kata apa? Ambil apa-apa yang halal, tinggalkan apa-apa yang haram. Kita akan dapat rezeki sampai ke akhirat. Sebab tadi kita dah jelaskan, rezeki itu bukan semata-mata tentang duit, emas, permata, bukan, tetapi ia tentang hati dan jiwa kita, tentang pahala kita, investment akhirat kita, itu juga dipanggil sebagai rezeki. Tapi kalau kita membiarkan akhirat, kita hanya fokus kepada dunia, kita akan jadi orang yang rugi walaupun kita rasa kita untung di dunia kita kaya di dunia. Tapi kalau kita meninggalkan akhirat, tidak ada ketakwaan, kita tak kira halal dan haram. Semua apa yang kita rasa itu rezeki kita, kita main, ambil sahaja. Di sini Nabi kata orang yang sedemikian dia tidak dapat kemaslahatan akhirat. Sebab itu pentingnya mengapa Nabi sallallahu alaihi wasallam menggabungkan antara kemaslahatan dunia dan kemaslahatan akhirat kerana hidup kita di atas muka bumi ini adalah jambatan untuk menuju akhirat. Orang yang beriman begitu. Kita tak duduk dekat dunia ni kita kata oh hidup ni hanya sekali. Biasa dengar macam tu orang katakan. Betul ke hidup ni sekali? Hidup berapa kali cik. Mhm. -mm. Tiga kali. Oh, bagus. Tiga kali. Okey. Pertama di mana? Rahim. Oh, Rahim pula. Okey. Rahim. Lepas tu? Dua dunia. Tiga? Ah, kalau gitu dah empat dah. Alam Barzah. Last akhirat. Jadi hidup sekali ke berkali? Hmm, empat! ha hidup kita orang beriman empat kali ya kita ada kehidupan kita hidup di rahim ibu kita itu yang buat kita keluar ni kita hidup dekat dunia sekarang ni yang lagi dua ni ah ha, belum belum lagi ah ha, lagi dua ni belum lagi betul tak som giling-giling kepala belum ah ha, belum ya ha, tak tahu bila alam minta doa yang baik-baik ya -baik. eh, husnul khatimah semuanya ah ha, akhir hidup dengan keadaan yang baik yang Allah Subhanahu Wa Taala redha. Yang alam barzah ni dia kehidupan. Jadi orang yang tak beriman kepada Allah ataupun dia lalai kepada Allah ni, dia cuma rasa hidup dia dekat sini saja. Dia lupa, ah ini dah memang ah dia memang lupa terus. Dia lupa tentang dua perkara ini. Lama tau ke alam barzah ni. Kita bayangkan orang sejak zaman Nabi Adam meninggal. Saya tak nak cakap kita punya nenek-nenek meninggal jangan. Sejak zaman Nabi Adam tu, sekarang dekat alam barzah berdoa tunggu hari kiamat. Kalau orang yang amalannya tak berapa elok, memang setiap hari berdoa. Sampailah hari kiamat cepat sebab apa? Seksa alam barzah lama. Kita kita bayangkan kalau kita hidup umur kita umur saya 40 tahun ya. kalau saya meninggal 40 tahun Sekejap je. Ya. Tapi kalau saya masuk Alam barzah ni lama. Belum tentu sampai bila. Bertahun-tahun, mungkin 100 tahun, 200 tahun saya berada dekat alam barzah. Kita tak tahu. Sebab itu Nabi SAW sering kali ingatkan kepada kita. Hidup di dunia takwa. Jangan lupa. Kalau kita bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita akan ingat tentang akhirat kita. Alam barzah kita, semua kita akan ingat. Terutamanya juga tentang hal mencari rezeki itu tadi. Ya, baik. Seterus. Kita pergi kepada line yang berikutnya di sini. Okey. Sebab itu, Imam Ibn Al-Qayyim kata, kerana kenikmatan dan kesenangan akhirat itu hanya dapat diperoleh dengan menjalankan ketakwaan kepada Allah. Sebab tu tadi kita jelaskan kita hidup bukan hanya di dunia. Kita ada dua rezeki. Okey, rezeki di dunia, rezeki di akhirat. Kalau kita nak dapatkan kemaslahatan akhirat iaitu rezeki di akhirat, yang perlu kita lakukan ialah ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa maksud takwa? Hmm, daripada tadi takwa takwa kan, tiba-tiba ingat air aqua mineral water tu. Ha, takwa maknanya apa? Hmm? melakukan perkara yang disuruh Allah meninggalkan perkara yang dilarang Allah. Okey, itu kita panggil ia sebagai ketakwaan. Itu kita panggil sebagai definisi yang umumlah ya. Sebab saya pun tak nak bincang panjang-panjang eh -panjang, ya, dekat situ. Baik, seterusnya. Sedangkan ketenangan hati dan kenyamanan badan tidak mementingkan dunia, tidak terobsesi terhadapnya, tidak mencurahkan segala tenaganya sekadar untuk mendapatkannya. Semua itu hanya dapat diperoleh dengan berusaha mencari rezeki dengan cara yang baik iaitu yang dibenarkan. Boleh faham ayat dia belit-belit? Semua itu hanya dapat diperoleh dengan berusaha mencari rezeki dengan cara yang dibenarkan. Maksudnya usaha untuk mendapatkan rezeki dengan cara yang baik dan halal. Dia kita di sini bila Nabi saw kata, cari dengan cara yang baik bermakna kita gunakan cara-cara yang halal, cara yang bertepatan dengan syariat. Kalau kita bekerja, pekerjaannya adalah pekerjaan yang halal, ha, begitu maksudnya. Kita tidak mencuri, kita tidak merampas hak milik orang lain. Kita dapatkan ia dengan cara yang baik. Sebab tu penting ya ketakwaan ni. Kerana kalau kita tidak ada takwa, kita akan lihat apa yang kita suka semua sebagai rezeki kita. Kita akan lihat ia sebagai usaha kita. Kan orang kata nak cari rezeki ni dia kena usahakan. Tapi usaha tak datang bergolek. Betul tak? Ha. Maksudnya usaha tu dia bukan tiba-tiba terus datang macam tu. Kita kena gerakkan tenaga kita. Eh, kita kena gerakkan semua yang ada pada diri kita ni untuk dapatkan ataupun untuk kita jadi orang yang berusaha. Kalau kita duduk diam je dapat. Mungkin ada orang kata, Usaha-usaha bukan ke rezeki Allah dah tetapkan. Kita hidup di alam rahim tu, kan Nabi kata, kita, kita hidup ke alam rahim tu, Allah dah tetapkan rezeki kita. Empat puluh hari, Nabi SAW sebutkan dalam sebuah hadis yang sahih. Nabi kata apa? Kita ni manusia Allah Subhanahu Wa Ta'ala kumpulkan dalam rahim ibu kita, dalam perut ibu kita 40 hari sebagai air mani. 40 hari sebagai air mani itu belum tentu lagi jadi ke tidak. Seterusnya bertukar menjadi daging ke darah? Hmm. Daging ke darah? Darah dulu. Hmm. Darah dulu tak boleh jadi daging terus. Okey. Empat puluh hari dalam keadaan sebagai air mani. Kemudian, empat puluh hari dalam keadaan seketul darah. Tiga, empat puluh hari dalam keadaan seketul daging. Ha. Selepas 120 hari. Okey, 40, 40, 40, 120. Allah Subhanahu Wa Ta'ala hantar malaikat untuk ditiupkan roh pada janin itu. Maknanya nak berikan hidup. Setelah itu Allah perintahkan malaikat untuk tulis empat perkara. Apa empat perkara itu? Hmm. Apa? Rezeki Suara saya dah hilang lah. Rezeki Ajal Ajal maut macam <laughs> Rezeki, ajal Bahagia atau derita Kebahagiaan dia bagaimana Deritanya bagaimana semua ni Allah Subhanahu Wa Taala sudah letakkan. Allah dah tetapkan ketika kita berada di rahim ibu kita lagi. Maknanya rezeki kita tadi Allah Subhanahu sudah Allah Subhanahu Wa Taala sudah tetapkan. Jadi ada orang kata kalau kita tak payahlah kita nak usaha. apa kita nak usaha? Allah dah tetapkan. Kalau saya usaha macam mana? Kalau Allah tetapkan rezeki saya tak bagus, nak buat macam mana? Sah, -sah? Boleh gitu? Tak boleh. Okay? Memang Allah Subhanahu SWT dah tetapkan. Tapi kalau kita baca hadis tadi, yang saya dah bacakan dengan penuh tadi, Nabi kata apa? Nabi suruh kita cari rezeki itu dengan cara yang baik. Makna rezeki itu perlu dicari. Ia tidak boleh duduk tunggu. Dan Nabi ingatkan kepada kita tadi, fa inna nafsan la tamutu. Sesungguhnya manusia dia tidak akan mati sehinggalah rezekinya Allah lengkapkan pada diri dia. Wa in abta'a walaupun rezeki itu lambat. Sebab macam ni, kenapa apa maksud rezeki itu lambat? Kadang-kadang kita lihat macam ni ya muslimah. Ada fasa hidup kita ini, okey. Orang dia kaya umurnya bermula dari 30 tahun baru dia kaya. Ada orang yang begitu. Tapi ada orang dia kaya, umurnya mula 80 tahun, nak rasa apa 80 tahun? Umur kaya. Ha. Tapi itu rezeki dia, kita kata. Itu rezeki dia. Kan? Mungkin ada duit pencen tiba-tiba keluar, oh kaya, hmm, kaya dia. Ataupun, maaf suami meninggal jadi janda kaya. Kaya kan? Harta duit CPF suami keluar. Oh, kaya. Masya Allah, kaya dia. Tapi lepas sebulan dia pula meninggal. <laughs> lepas sebulan dia pula meninggal. Nak kata begini. Allah akan beri rezeki kepada kita. Lepas lengkap semuanya, Allah akan matikan kita. Tak kira sama ada kita dapat rasa ataupun tidak rezeki itu. Dia begitu. Ini yang Nabi SAW ingatkan kepada kita. Tapi kena usaha. Tapi jangan tunggu suaminya mati baru nak rasa kaya tu. Tak boleh <Ada> macam gitu. <tik> itu saya bagi contoh sahaja. Saya cakap, bila bang, bila bang nak meninggal ni alah lambatnya. Tak merasa saya ni. Tak merasa saya duit CPF awak kalau saya mati dulu. ya. Jangan fikir begitu. Kalau kita nak kaya, kaya dengan cara kita. Sebab tu tadi saya kata, kita perlu usaha. Nabi SAW perintahkan kepada kita supaya cari rezeki itu dengan usaha kita, dengan cara yang baik. Bermakna jangan ada sebarang tipu helah ketika kita nak mencari rezeki. Jangan racun suami sendiri, eh, itu maksud saya. <laughs> itu cerita drama sinetron lah. Eh. <laughs> jangan buat perkara-perkara yang tidak baik untuk kita dapatkan rezeki itu. Gunakan cara yang halal ketakwaan kita kepada Allah. Okey, contoh tadi kita kata, rezeki ini ada sudut daripada sudut kebahagiaan tu tadi. Mungkin ada sesuatu perkara yang kita inginkan sangat-sangat. Kita inginkan sangat-sangat tapi orang lain yang dapat. Bila orang lain dapat, itu rezeki dia. Lihat sedemikian, itu rezeki dia, bukan rezeki kita. Kalau bukan rezeki kita dah sudah, kita usaha. Cara baik yang lain untuk dapatkan rezeki itu. Jangan pula kita dengki dengan dia, ini ni yang kita kata usaha yang tak baik. Ni saya punya, saya nak juga kita pergi aniaya kawan tu tadi. Itu cara yang tidak halal. Kalau curi tu dah memang lah kan, orang kata nampak sasah lah kan. Cara yang tak baik, tapi ada orang dibuat cara halus cara halus ni tak semestinya jumpa bomo ya. Kalau cakap cara halus jangan ingat bomo. Ha. So -so -so cakap cara halus bomo. Tak, kita kalau dengki, kita kalau tikam belakang kawan kita itu juga cara halus saya kata. Tahu sebab kita kadang-kadang orang dengki ni kita tak tahu siapa yang dengki dengan kita. Ha, depan kita cantik tau. Selalu biasa macam tu. Orang dengki depan kita dia dia tak ada tunjukkan yang dia dengki. Biasanya begitu orang dengki depan kita cantik kata-kata dia manis cakap pun lemah lembut dengan kita tapi belakang, nak uzblang kau contoh nak uzblang itu orang dengki top top alamak, kita kena dengan dia ini panggil cara halus ada orang dia buat begitu Okey, jadi Nabi ingatkan ketakwaan itu amat penting kerana kalau kita tak guna cara kasar kita boleh guna cara yang halus itu tadi orang yang ada ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala ketika dia ingin mencari rezeki yang halal tidak kira daripada sudut zahir ataupun batinnya dia nakkan kebahagiaan di sudut hati dia itu tadi dia cari kebahagiaan tersebut dengan cara yang halal dia tak guna cara yang salah kan dia tak menganiaya kawan dia sendiri tidak menganiaya orang lain mungkin kita kerja kita kata saya kerja ni dalam 40 tahun tapi tak naik-naik pula pangkat tiba-tiba budak muda ni masuk terus-terus baru setahun dah naik dah pangkat dia kita bengkak hati bengkak hati tu tapi ini rezeki eh saya kata ini rezeki mungkin kita kerja 40 tahun kerja ni tak bagus <laughs> kan curi tulang tak, tak curi tulang pukul 10 makan minum kopi, cecah biskut dekat pantry. Wah, wah, Bos kita ni nampak kan cara kita bekerja macam mana? Pukul 12 kata nak pergi solat, pergi makan, balik pukul 4. Macam mana tu? Walaupun kerja 40 tahun, kita tak tahu kan situasi kita kerja bagaimana. Kita mata merah. Mata merah tengok orang naik bangkat dulu. Oh, ini tak boleh jadi ni. Kita pun buat sesuatu. Kerana kita nampak rezeki kita seolah-olah diambil oleh orang lain. Tapi saya bukan begitu. Itu rezeki dia dah Alhamdulillah. Kita muhasabah. Ya cantiknya kita ni, kalau kita nampak ada kawan kita ni, kenapa dia dapat rezeki yang lebih. Mungkin usahanya lebih. Kita kadang-kadang tak nampak yang semikian. Yang kita adanya cemburu tak habis-habis. Ini masalah hati. Cemburu ni memang tak boleh hilang. hati. Ya, Kan daripada sekolah sampai kerja sampai nak mati cemburu. Kenapa saya kata sampai nak mati? Yelah, cemburu, anaknya semua bagus. Macam, ada, ada orang macam tu tau. Dia tengok bapaknya sakit kan, anaknya semua datang. Ya aku ni cemburu, anak kau semua bagus-bagus. Eh. Kau sakit, semua datang jaga. Aku sakit, tak ada orang jaga. Cemburu tu. Ada macam itu kan. Tapi mungkin cemburu yang saya saya khusnuzan lah. Cemburu yang ribetah, cemburu yang baik. Kadang-kadang ada orang gitu. Dia dia duduk dekat ward, dia tengok orang sebelah ni. Anak je hari-hari datang, anak aku tak datang-datang. Datang. Mana pergi anak aku ni? Anak lapan, tak ada seorang pun datang. Ni anaknya satu datang hari-hari. <laughs> Macam gitu kan. Hatinya dengki tau. Esok eh, minta minta lah sakit kaki anaknya tak datang. <laughs> ada orang je gitu. Perasaannya kita tak tahu ya apa yang ada dalam hati orang lain. Tapi kalau kita ni janganlah ada rasa yang sedemikian. Apa pun kita kena banyak jaga hati kita ni. Sebab kenapa saya kata gitu? Kalau kita nak jadi hamba Allah yang bertakwa kepada Allah, hati ni kena bersih. Kita tak boleh ada takwa tu tadi kalau hati kita sakit. Dia tidak boleh berada pada satu tempat yang sama. Takwa dan dengki dua-duanya tempatnya sama dalam hati kita. Tapi dia tak boleh duduk berseiringan. Okey, dia tak boleh semikian. Sebab tu kita kena pilih salah satu. Kita nak takwa atau kita nak dengki? Kalau kita pilih takwa, dengki tu kena buang. Kalau kita pilih dengki, takwa kena buang. Macam tu. Orang dengki dia tak ada takwa saya kata. Dia tak payah buang, dia memang dengan sendirinya terdilik. Betul orang dengki dia tak ada takwa sebab kalau kita ada takwa kita tidak ada kedengkian dalam hati kita sebab kita takut kepada Allah. Allah itu Maha mengetahui apa yang ada dalam hati kita. Ini tentang rezeki itu tadi Allah tahu apa yang kita rasa bila kita nampak rezeki orang lain lebih daripada kita. Dan Allah Subhanahuwataala juga Maha mengetahui bagaimana usaha kita untuk mencari rezeki. Jadi kita ni satu hal ya bila kita nampak perkara-perkara yang baik yang ada pada rezeki orang lain kita doakan kebaikan untuk orang lain itu di samping kita juga bersyukur sebab begini ada rezeki dia tak baik untuk kita okey ada rezeki dia tak baik untuk kita kenapa saya kata gitu sebab Allah itu tahu mana rezeki yang elok mana rezeki yang tak elok untuk kita mungkin mungkin saya kata gini orang itu dia kaya kaya itu bagus untuk dia kenapa kita tak kaya kaya tu tak bagus untuk kita. Allah programkan kita ni bagaimana? Kita ni ciptaan Allah, program datang dari Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, kita beli TV Samsung. Program daripada Samsung kan? Boleh ambil daripada brand lain nak letak situ tak boleh, dia tak jadi. Kita buka manual tempat lain, dia tak jadi. Sebab itu kita ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala, manual kita ada pada tangan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tahu apa yang terbaik untuk kita. Allah tahu rezekinya contoh Sakina rezekinya Allah berikan mengajar begitu. Dia baik. Saya tak boleh jadi influencer. Dia begitu keadaannya, rezekinya tak elok untuk saya kalau begitu. Sebab nanti niatnya lari. Ada tak boleh jadi sedemikian. So kita kena jaga niat tu tadi. Bila kita nampak, oh rezeki saya ni rezekinya mengajar. Sudah, Alhamdulillah. Okay, mungkin kalau nak tambah pada rezeki-rezeki yang lain, maknanya usahakan dengan rezeki yang lain, kalau ia jadi, itu memang rezeki kita, Alhamdulillah. Sedemikian Allah programkan. Tapi kalau dalam keadaan kita ni mengajar, kita nampak kawan kita dapat job lebih, jangan kita jealous. Saya tak tahu saya nak kena kepada siapa. Ni. <laughs> Tapi mungkin ia ada berlaku, kita jangan jadi eh, banyak job eh dapat eh asyik orang panggil dia je ceramah. Tak ada orang lain ke? Ah macam gitu keadaan Tak ada orang lain ke? Kalau keluar poster muka Sakina, keluar poster muka Sakina, macamlah tak ada usaha lain kat Singapura ni dia je. Ha. Itulah ya. Itu kadang-kadang orang dengki juga tu. Jadi usaha pun dengki. Eh ada. Jangan main-main. Kita selalu kata kan, orang lain kena sihir. Ustaz usaha pun kena sihir juga. Ah, kita selalu kata, ya usah apa kena sihir ya? Keimanan tak kuat ke? Bukan sebab keimanan tak kuat muslimah. Ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Rezeki yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan. Ia berbalik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sebagai hamba Allah kita usha. Itu tugas kita, hamba Allah kita usha. Tapi selebihnya siapa yang beri rezeki Allah Siapa yang tentukan rezeki kita? Allah. Siapa yang tetapkan ujian kita bagaimana? Allah. Kita tak tentukan semua itu. Kita sebagai hamba Allah kata tugas kita ibadah kepada Allah. Itu tugas kita sebagai hamba Allah manusia ni. Ibadah kepada Allah dengan sebanyak-banyaknya. Hatta padahal mencari rezeki pun ia boleh menjadi unsur ibadah untuk diri kita bila ada ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana hamba yang mencari rezeki kerana Allah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dia tahu rezeki dia bukan milik dia kita tak nak jadi sebagaimana Qarun Qarun Allah Subhanahu wa taala berikan rezeki yang melimpah ruah kepada dia apa yang dia buat dengan rezeki dia dia berbangga-bangga dengan rezeki dia dia tunjukkan kepada orang ramai rezeki dia macam mana Qarun ini dia ada begitu banyak tempat simpanan harta Orang dulu-dulu dia tak ada bank macam kita. Kita pakai kredit kad sekarang ni. Mungkin kalau kita punya riak sekarang tunjukkan kredit kad kita ada berapa banyak kredit kad yang kita ada. Tapi Korun dia tak tunjukkan kredit kad dia. Dia tunjukkan kunci. Kunci dia berat. Tapi kerana dia nak tunjukkan kesombongannya, dia letakkan kunci dia dekat kocek dia. Dia jalan dekat pasar-pasar ni -pasar, tunjukkan. Tengok. Dia tunjuk pada orang ramai betapa beratnya kunci dia tu sampai ada orang kena angkat kunci dia tu. Kerana dia tak boleh jalan kalau tak ada orang angkat kunci dia tu. Itu Qarun, orang yang di kalangan alim ulama jumpa dia. Beritahu kepada dia Qarun, harta ini milik Allah. Kau kena berikan ia, maknanya infakkan ia kepada orang yang susah. kau kena berikan ia, keluarkan zakat. Dia kata apa? Ini rezeki aku yang punya. Tak ada kena-mengena dengan Allah. Aku cari usaha aku Itu korun Kenapa dia jadi sedemikian Takwanya tak ada Itu bahayanya kalau orang tidak ada ketakwaan Dia akan rasa rezeki dia adalah rezeki dia Dia tak nak bayar zakat Dia tak nak bersedekah Dia nampak orang miskin dia benci Dia, dia tak suka Dia hina Ni tak kerja macam gitu kan Ni tak kerja Tahunya minta Dia tak ada tangan je Tak ada kerja lain dengan ke, kau ni datang-datang Assalamualaikum duit Assalamualaikum duit Sikit-sikit derma ha, Macam tu Orang tak ada takwa kepada Allah macam itu. Kan, kalau masjid minta sedekah, minta sedekah. Masjid minta derma sikit infak ke apa. Inilah masjid tak ada kerja lain. Hmm. Kalau kuliah aja minta. Semayang Jumaat aja minta. Bila tak, tak minta masjid ni. Orang tak ada takwa maaf saya kata. Orang tak ada takwa gitu dialog dia. Dia akan cakap macam tu. Ha, padahal kita kalau orang yang bertakwa ni kita nampak orang minta sedekah. Oh, kita suka tau. Orang bertakwa gitu sebab dia tahu ini peluang saya beramal soleh. Orang bertakwa kepada Allah yang mana dia ada rezeki yang banyak, rezeki yang lebih, mungkin rezekinya macam korun tu tadi, bila nampak ada orang minta sedekahnya, ada orang yang betul-betul memerlukan, dia akan kehadapan terlebih dahulu untuk berikan. Dia suka sebab apa ini peluang dia untuk investment kemaslahatan akhirat dia. Kemaslahatan dunia dia dah ada tadi, dia nak cari kemaslahatan akhirat dia dengan rezeki yang dia peroleh tersebut infak di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau orang tak ada takwa sebelah mata pun dia tak pandang. Mana-mana ruang peluang untuk dia bersedekah di jalan Allah dia tak pandang. Bagi dia ini semua drama Tamil. <laughs> Ni semua ai Kaya je orang ni, tak payah bagi-bagi duit ni semua ni. Ni semua drama ni. Orang macam tu, saya pernah dengar orang cakap macam tu. Berdesing-desing telinga kita. Kenapa saya cakap gitu? Sebab kita pernah dengar orang cakap begitu. Berdesing-desing telinga ni. Saya cakap, eh, macam rasa macam, eh, macam nak eh, tanya, kau ni beriman ke tak beriman? <laughs> macam nak cakap, tanya gitu tau. Eh, kau ni beriman kepada Allah ke tidak? Eh, rasa sikit lagi nak cakap gitu. Tapi kita tak boleh cakap gitu kan? Tak boleh cakap gitu kita. Kita istighfar kepada Allah jadi pengajaran untuk hidup kita. Mudah-mudahan kalau kita ni rezekinya luas, Allah Subhanahu Wa Ta'ala berikan kita dengan rezeki yang melimpah ruah, ketakwaan kita ini makin meninggi, makin menebal, sehingga kita takut kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan rezeki yang kita miliki itu tadi. Dan di sini kita lihat dia kata orang yang bertakwa kepadanya pasti memperoleh kesenangan dan kenikmatan akhirat. Orang yang bertakwa kepada Allah dia pasti akan memiliki kesenangan dan kenikmatan akhirat dengan rezeki yang dia peroleh itu tadi. Sebab apa? Dia tidak menyenyakkan apa-apa yang ada di hadapan mata dia yang boleh membawa investment akhirat dia. Lantaran ketakwaan dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sementara orang yang mencari rezeki di dunia dengan cara yang dibenarkan baik akan terhindar dari kesusahan dan kesedihan dunia. Begitu juga orang yang mana dia cari kehidupan dunia, dia cari kebahagiaan dunia, dia cari semua yang ada di dunia ini dengan cara yang baik dengan cara yang halal, dia akan dapat kesenangan bukan sahaja daripada sudut harta dia tetapi hilanglah kesusahan dan kesedihan yang ada pada jiwa dia. Sebab itu begini, orang kadang-kadang dia tak perlu kaya. Dia kalau nak senang, dia kalau nak ada jiwa yang tenang, dia tak semestinya perlu memiliki duit yang banyak. Apa ramai yang kita lihat orang hidupnya sederhana tetapi bahagia? Bahagia. Apa ramai kita lihat orang yang hidupnya kaya, bahagia? Belum tentu. Dua-dua belum tentu sebenarnya. Okey? Kaya bahagia atau tidak belum tentu miskin ataupun hidup sederhana bahagia atau tidak belum tentu tetapi kayu ukurnya kita tak kata kaya bahagia bukan begitu sederhana ataupun tidak memiliki apa-apa kita, kita panggil sebagai derita tidak ramai orang yang dia sederhana hidupnya biasa-biasa saja tapi masya-Allah tabarakallah hatinya kaya jiwanya kaya sebab itu Nabi ingatkan kepada kita kekayaan itu bukanlah kekayaan daripada sudut harta tetapi kekayaan adalah kekayaan daripada sudut jiwa iaitu kebahagiaan ketenangan kita kenapa dia ada kebahagiaan dan ketenangan itu kerana ketakwaan dia kepada Allah kita lihat begini ya muslimah berapa ramai yang Allah Subhanahuwataala uji seseorang dalam hidup dia tapi kita nampak hidup dia masya-Allah tabarakallah hidupnya sebagai tidak tak ada apa-apa orang kata kan. Maksudnya okey je kan. Senyum je dia. Allah Subhanahu Wa Taala uji dengan ujian yang bertimpa-timpa. Senyum je dia. Tengok dia macam tenang aja. Tak serabut kita tengok dia. Tapi ujian dia banyak. Kerana hati dia kaya. Itu yang kita hendak. Kita biar tak banyak duit tapi hati kita kaya. Sebab itu dalam sebuah hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam ingatkan bagaimana kita ni nak memiliki hati yang kaya. Satu je. Akhirat. Tujuan hidup kita perlu diperbaiki. Niat kita perlu kita perbaiki. Tujuan hidup kita adalah kerana akhirat. Bukan kerana dunia. Dunia betul kita kata. Kita sekarang hidup memang kita cari rezeki, keluar cari duit, semua kan beli belah, nak raya, beli baju baru. Itu ah, semua dunia. Kita tak nafikan. Boleh sahaja. Tetapi tujuan kita yang utama, dunia atau akhirat. Lalu Nabi SAW ingatkan kepada kita. Man kanati dunia, maaf, man akhirat, akhirat dulu eh. Mankanatil kanati akhirat hammah. Siapa yang hidup dia, dia jadikan akhirat ini sebagai tujuan hidup dia yang utama. Apa yang berlaku ada tiga perkara penting yang berlaku dalam hidup dia. Okey. Pertama, Nabi kata, "Ja'alallahu ja'alallahu ghinahu fi qalbi." Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan kekayaannya dalam hatinya. Kenapa begitu? Kerana tujuan hidupnya adalah akhirat. Pertama. Kedua. Nabi kata, okay, Ja'alallahu ghinahu fi qalbih. Allah subhanahu wa ta'ala jadikan kekayaan dalam hati dia. Kedua. Wajama'alahu syamlah. Allah subhanahu wa ta'ala mencantumkan setiap urusan hidup dia. Sebab tu kita nampak dia tenang. Kita nampak dia macam tak ada masalah. Kita nampak dia relax je. Masya Allah, tabarakallah. Padahal ujiannya bertimpa-timpa. Padahal dia ada banyak sangat masalah. Dia ada banyak sangat urusan yang dia perlu selesaikan. Tapi Allah subhanahu wa ta'ala cantumkan semua urusan-urusan dia. Wa atas hud dunya wahya raghimah. Dan dunia itu dia akan datang di hadapan mata dia, maknanya dunia tu datang macam tu dekat dia. Dia cari dunia tu betul. Dia kerja cari rezeki dan sebagainya, tapi rezeki tu kebiasaannya datang pada dia dalam keadaan yang tidak disangka-sangka. Atas dunia wahya raghimah, dunia tu seolah-olah datang tunduk pada dia begitu. Ini maksudnya. Yang Nabi sallallahu alaihi wasallam jelaskan. Ia bertepatan dengan ayat Al-Quran yang Allah kata, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan berikan kepada dia dengan jalan keluar. Wa min haitsu la yahtasib. Dan Allah akan berikan kepada dia dengan rezeki dalam keadaan yang tidak disangka-sangka. Kita orang Melayu buat tu sebagai ayat seribu dinar tampal dekat stall. Dekat kedai. Macam mana rezeki nak masuk? Salah tu pengamalannya. Ya, ayat itu bukan untuk suruh tampal dekat kedai, bukan. Ayat pelaris ke panggil? Tak ada jauh. Jauh. Ayat tu jauh sekali daripada ayat, kita nak namakan ia sebagai ayat pelaris. Yang nak dimaksudkan dengan ayat ini, saya nak kukuhkan hadis yang tadi Nabi SAW sebutkan. Yang mana Nabi kata, siapa tujuannya adalah akhirat. Allah SWT berikan kepada dia pertama tadi, kekayaan pada hati dia. Kedua nabi sebutkan Allah cantumkan semua urusan hidup dia. Dan ketiga dunia itu datang kepada dia. Tapi dia tak boleh datang macam tu sahaja. Kan? Dia tak boleh tiba-tiba urusan kita semua Allah settlekan. Tak boleh tiba-tiba hati kita terus kaya. Dia tak boleh sedemikian. Syaratnya, takwa kepada Allah. Bila tujuan kita hidup ini adalah akhirat bermakna hati kita penuh dengan ketakwaan. Itu yang Allah sebutkan dalam surah At-Talaq pada ayat yang kedua tu tadi orang yang bertakwa kepada Allah wa yattaqillaha yaj'al lahu makhraja kita nak Allah berikan kepada kita dengan jalan keluar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala kita nakkan kekayaan hati tu tadi kan yang mana kita rasa cukup semuanya apa yang ada dalam hidup kita ini bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala sama juga kita nak Allah Subhanahu Wa Taala cantumkan semua urusan kehidupan kita sebab ya gini muslimah kita ni dalam hidup kita ada banyak isu kita ada banyak problem kita ada banyak masalah kita ada banyak masalah anak-anak kita yang ni sekolah sana sekolah situ ya Allah masa nak ambil sana sini ya, ni, nak makan itu nak makan ini macam-macam benda kita ni orang perempuan suami kita pula memilih tak suka itu tak suka ini pakai baju baju walaupun baju dekat rumah pun nak kena gosok macam-macam benda kan macam-macam pesin orang dalam rumah ni kita pun pening ya Allah ya Tuhanku kalau mak saya kata nyawa aku kat ujung <laughs> ini ayat mak-mak nyawa -mak. aku kat ujung tahu tak sebab dia dah penat sangat kan dia bebel kan kau aku kat hujung korang tahu apa duduk makan duduk makan itu je korang tahu sebab apa kita ada banyak sangat yang kita fikirkan tapi kita boleh tenang kita boleh relax jiwa kita boleh bahagia dalam keadaan yang begitu banyak sangat perkara yang kita nak handle ingat Allah taqwa kepada Allah zikir banyak-banyak istighfar banyak-banyak. Ini semua bentuk ketakwaan kita kepada Allah. Allah Subhanahu Wa Taala akan cantumkan semua urusan hidup kita. Begitu juga dunia tu kita tak perlu cari banyak-banyak sangat. Dia rezeki tu dia akan datang. Tiba-tiba eh ada rezekinya alhamdulillah eh alhamdulillah alhamdulillah. Dia begitu keadaannya orang yang bertakwa ini. Berbeza dengan orang yang mana tujuan hidupnya yang paling utama hanya dunia semata-mata. Nabi kata dalam hadis yang sama, hadis yang saya baca itu adalah hadis riwayat Imam At-Tirmizi dengan sanad yang sahih. Nabi kata sebaliknya, wa man kana tidunya hammah, siapa yang jadikan dunia sebagai tujuan hidup dia, dia jadi opposite, terbalik. Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan jadikan kefakiran kemiskinan terbayang-bayang di hadapan mata dia. Dia asyik rasa hidup dia susah, dia asyik rasa hidup dia tak ada duit, dia asyik rasa dia sempit je. Sebab dia nampak yang ada susah, susah, susah dekat depan mata dia. Itu yang kadang-kadang ada orang kerja 24 jam tak enti-enti cari duit sampai tinggalkan solat dia. Mungkin begitu situasi dia kan Allah bayangkan kat depan mata dia itu ni macam mana eh kalau tak ada ni macam mana ya macam mana eh macam mana ni eh kalau pergi kuliah susah kena tak kerja aku oi duit tak ada ha, ah, macam tu kan kita tak ada masa tak ada masa nak pergi kuliah tak ada masa nak beribadah tak ada masa nak solat malam sebab apa yang kita fikirkan ialah kita takut kita jatuh miskin Nabi kata Allah bayangkan kemiskinan itu di hadapan mata dia dan Allah Subhanahu Wa Taala cerai beraikan urusan hidup dia. Kalau tadi Allah cantumkan kan, ini Allah cerai beraikan makin susahlah hidup dia. Satu urusan ke sana, satu urusan ke sini dia tak tercapai nak mana nak cari dah, dah semua dah hidup dia. Tak tahu kios kalau bawa kasut putih, kios apa bersama Melayu? so, tanya, dia macam ah, kata, eh, tak, tak tahu lah saya tak, tak tahu nak lah, guna macam mana. Dia tak boleh nak fikir, dia dia macam nampak benda semua susah. Kan? Terombang ambing hidup dia. Lalu Nabi kata pada part yang ketiga, orang yang mana hidupnya hanya dunia semata-mata ini, dia akan dapat apa yang dia usahakan. Betul, dia boleh kaya tadi yang kita kata. Yes, dia kaya. Kaya hidup dia. Dia dapat sebab itu usaha dia, itu yang dia laksanakan dalam hidup dia. Dia dapat apa yang dia nak. Tapi dia dapat itu sahaja. Berbeza dengan orang yang tujuan hidupnya adalah akhirat. Dia usaha sedemikian, dia dapat sedemikian, Allah beri lebih kepada dia. Sebab itu dalam hadis yang lain, saya nak bawa ini sebagai penutup kepada perbincangan kita pada pagi ini. Nabi SAW pernah meletakkan garis empat persegi di atas tanah di hadapan para sahabat. Dalam hadis ini hadis riwayat Imam Al-Bukhari ada juga disebutkan dalam hadis riwayat Imam Ibnu Majah dengan sanad-sanad yang pelbagai Nabi sallallahu alaihi wasallam telah meletakkan garis empat ini lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam meletakkan satu garis di luar kota ini seterusnya Nabi sallallahu alaihi wasallam meletakkan garis di dalamnya Setelah itu Nabi sallallahu alaihi wasallam meletakkan garis-garis kecil di tengah-tengah kota ini. Nabi tanya kepada para sahabat, adakah kalian tahu apakah ini? Para sahabat sebagaimana biasanya mereka akan menjawab Allah dan Rasulnya itu lebih mengetahui. Di dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan garis ini adalah manusia. garis di luar kotak ini adalah angan-angannya ataupun cita-cita kita lah. Kotak empat persegi ini adalah ajal manusia. Garis kecil-kecil tu apa? ujian hidup manusia. Garis kecil ini dia akan menimpa antara satu dan yang lain. Maksudnya kalau kita kena ujian yang satu ini, kita bangun, kita akan kena yang satu ini lagi. Okey? Saya harap faham ya cara saya menjelaskan ini. Bila dia kena lagi satu, dia akan bangun lagi, dia akan kena lagi satu ujiannya. Ujian akan datang dalam hidup kita ini silih berganti tanpa henti. Tapi kita ada angan-angan, kita ada cita-cita sebagai manusia yang ada kat tengah ni. Cuma satu jangan lupa. Dalam keadaan kita ada angan-angan, kita ada cita-cita, kita berhadapan dengan ujian dalam hidup, kita ada ajal yang mana ajal ini Nabi kata ia mengelilingi setiap hari dalam hidup kita yang ramai orang lupa tentang ajal. Ajal ni setiap hari dia mengelilingi hidup kita. Tinggal tunggu masa saja bila akan terkena pada kita. Ujian tu dah memang tetap dah. Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan begitu. Memang tetap dah begitu. Kita akan Allah Subhanahu Wa Taala berikan ujian demi ujian tanpa henti sampai kita meninggal dunia. Cuma masalahnya kita kadang-kadang kita terlampau memikirkan tentang yang di luar kotak ini. Kan? Kita sibuk dengan cita-cita kita, angan-angan kita sehingga kita lupa tentang ajal yang setiap hari mengelilingi hidup kita. Tanpa henti itu tadi. Kita lupa tentang hal tersebut. Sebab kita terlalu fokus. Ini kita panggil sebagai dunia ya, muslimah. Dunia kita. Yang kita angan-angankan kita nak ada bisnes, kita nak jadi jual penjual kosmetik yang berjaya contohnya kan. Kita nak jadi jual tudung, tudung laku keras, telajak laris ke apa. Kita nak semua tu. Kita sibuk dengan semua perkara ini. Kan angan-angan kita, cita-cita kita, kita, dunia kita yang tadi Nabi kata wa ajmilu fit talab. Carilah rezeki itu dengan cara yang baik. Carilah rezeki itu dengan cara yang baik. Bila cari rezeki itu dengan cara yang baik, orang yang cari rezeki itu dengan cara yang baik, dia akan stay dekat dalam kota ini. Tapi kalau dia tidak mencari rezeki dengan cara yang baik, dia akan terus berada di luar dan dia akan lupa tentang semua yang Allah Subhanahu Wa Taala takdirkan dalam hidup dia. Sebab itu begini, ketika Anas ibn Malik dia menceritakan tentang doa yang paling banyak Nabi sallallahu alaihi wasallam baca. Dia kata apa? Nabi, doa yang paling banyak Nabi baca ketika aku duduk dengan Nabi ni, doanya simple. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adzabannar. Bagaimana kita nak relatekan dengan perbincangan? Setiap hari kita minta kepada Allah berikan kepada kita dengan kebaikan di dunia. Kerana dunia ini penting untuk kita. Walaupun kita tahu kita ada banyak dalil, banyak ayat Al-Quran yang mengingatkan bahawa dunia ini adalah tempat permainan kita. Dunia tempat persinggahan, tempat yang melalaikan, tempat yang sementara. Tapi dunia ini penting kerana ia adalah jambatan untuk kita menuju akhirat. Kalau kita tidak ada dunia, kita tak boleh untuk menuju ke akhirat itu. Maknanya kita tak hidup. Kita tak ada. Sebab itu kita perlu minta yang baik-baik tentang dunia. Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah kebaikan pada kami di dunia ini dengan kebaikan-kebaikan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah dan kita juga minta kebaikan-kebaikan akhirat untuk hidup kita tu nanti. Kita minta dunia, kita juga minta akhirat. Kita tak kata, oh Nabi SAW kenapa dia minta dunia? Kenapa dia tak minta akhirat sahaja? Itu bukti menunjukkan kepada kita betapa pentingnya dunia ini untuk dihidupi ataupun untuk dijalani dengan keadaan yang sebaik-baiknya. Sebab tu Nabi minta kebaikan pada kedua-duanya. Kalau kita nak tinggalkan dunia, kita nak buang dunia ni, apa hal dengan akhirat kita? Adakah kita nak fokus saja untuk beribadah sedangkan kita jangan lupa, ibadah itu bukan hanya terletak pada kita duduk dekat sejadah. Tapi ibadah ini ada banyak. Kita bermuamalah dengan orang di sekitar kita, kita berbakti kepada kedua ibu ayah kita, kan kita berbakti kepada suami, mendidik anak-anak, ini semua ibadah yang jangan sesekali kita lupakan sebab itu nabi minta dalam doanya berikan kebaikan dunia berikan kebaikan akhirat dan last sekali tadi saya tanya Mak dah terpadam hidup itu ada berapa kali nabi minta waqina azaban nar waqina azaban nar engkau lindungilah kami daripada azab api neraka Doanya ringkas dan saya yakin kita semua hafal. Ada yang tak hafal doa itu? Boleh angkat tangan. Semua hafal ya? Alhamdulillah. Okay. Kalau tak hafal, eh, tak ada masalah. Jangan rasa malu kalau tak hafal. Biasa. Biasalah. Sebab so, pun ada banyak doa kalau tak hafal lagi. Okay? Ada banyak doa saya tak hafal lagi. So ada banyak benda yang kita baru first time belajar, kita baru first time dengar. Jadi Alhamdulillah, hari ini kita dengar doa itu doa yang paling banyak Nabi SAW baca untuk kebaikan kehidupan dunia, kebaikan kehidupan akhirat yang seharusnya kita juga amalkan sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita dengan kekuatan ya untuk terus-terusan beramal soleh bagi kehidupan kita dan juga sebagai investment akhirat kita. Okey, itu sahaja perbincangan kita untuk pagi ini. Terima kasih di atas perhatiannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berkati uh, untuk pengajian kita yang terakhir ini. Eh, lupa. Kejap, eh, lupa ada pesanan sebenarnya. Nak tanya, terawih kat mana selalu? Kat sini. Oh, ramai orang. Ramai. Ya. Yeah. Kak Som terawih kat mana? Rumah ke kat Hah? Majid An-Nur. Oh. Ramai-ramai kat sini. Ramai ya. Okay, kita ada pesanan daripada pihak masjid lah untuk muslimah-muslimah. Muslimah kalau terawih dekat atas ni ke mana? Tingkat tiga ya. Oh ni untuk lelaki ya. Tinggi juga lah tingkat tiga ni. Oh tempat kita kuliah dulu ya. Ah, okay, okay, okay. Jadi kita ada pesanan daripada inilah daripada pihak masjid untuk jemaah muslimah kalau yang terawih ini kalau tak nak buat witir okey uh, diminta uh, jangan duduk-duduk uh, macam tu kan uh, sebab kita nak rapatkan saf macam tu jadi isunya sekarang bila uh, muslimah tak bangun daripada contoh lapan lapan rakaat tarawih kan okey kalau kita tak nak buat witir sebab nanti kita mungkin nak bangun tahajud kita nak buat di rumah kita terus bangun nak lipat lekong ke apa belakang sikit bagi ruang kepada teman-teman yang nak solat witir tu penuhkan saf di hadapan. Sebab isunya bila bangun lambat, kemudian tiba-tiba orang dah angkat takbir, kita pun bangun. Muslimah kat depan, dekat belakang tu dia nak pergi depan tu dah susah kan? Sebab dah start dah. Ada orang pula malas nak bangun. Itu nah, macam mana nah, Nak angkat sejadah. Kita orang perempuan bukan macam orang lelaki. Dengan beg, dengan tap tapawi eh. Apa bawa makanan pujuh ada puasa. Dengan botol air. Macam-macam benda kita bawa ni orang perempuan. Kan beg sampai tiga empat beg. Nah, kalau yang ada budak lagi masalah. So, kalau lepas solat rakaat, 8 rakaat tu, tak nak bangun, eh tak nak untuk buat solat witir, terus bangun, bagi peluang kepada teman-teman okay, yang dekat belakang ataupun yang kanan kiri ni rapatkan saf. Sebab nanti dia rongak-rongak tu kan. Tak elok lah. Itu tak tahu lah. Itu isu yang berlaku. Saya tak tahu dekat tempat lain. Dekat Masjid Anur macam tu. Oh dia suruh ke depan. Oh garang Masjid Anur ni. Depan, depan. macam <laughs> tu. tak ada. Kita jangan. Sebab kita tak nak ni kan. Tak nak ada kekecohan dekat masjid. Nanti kan kalau Ya saya faham kadang uh, makcik-makcik volunteer ni suaranya tertinggi sebab takut orang tak dengar. Eh kita pun pekik, ajar dia panjang. Bukan bukan pekik sebenarnya. Takut tak dengar. <laughs> macam tu. Kita yang ni kena, itu eh, pun nak pekik. Kita macam gitu kan apalah cik ni tu pun nak pergi cakap baik-baik tak boleh ke cik cakap baik-baik cuma takut tak dengar sebab ramai orang kan jadi kita pun faham faham lah ya so dalam keadaan sedemikian sama-sama kita berikan kerjasama kepada pihak masjid sebab kita lagi berapa lama lagi ni kuliah terakhir ni hari ni kita baru 12 Ramadan hari ni ke 13 13 11 malam nanti baru 12 ya eh? okey awal lagi ya panjang lagi perjalanan Okey, tak apalah. Yang penting kuliah saya hari ini kuliah yang terakhir. Terima kasih di atas perhatiannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kesihatan untuk terus beramal soleh di bulan Ramadan ini. Allah Subhanahu Wa Taala menerima puasanya, menerima amal ibadahnya, kan? Allah Subhanahu Wa Taala berikan kekuatan juga untuk bangun kiam. Ya, untuk bangun kiam, banyak berdoa kepada Allah pada waktu-waktu yang mustajab. Nak minta apa pada Allah, mintalah pada bulan Ramadan ini. Mudah-mudahan. Okey, doakan untuk saya juga. Mudah-mudahan Allah berikan kesihatan untuk kita semua. Okey, nak cakap Sama hari raya awal lagi. Kau juga salam lebaran. Minal a'idin Saya itu dengan tasbih kafara subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.